awak ni lah. Okay. So kita akan, sebelum kita mulakan kelas, sebaiknya kita mulakan dengan bacaan doa Ummul Kitab dan juga Ummul Kitab Cikgu Cikgu jemput Faris Aidit untuk membacakan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min fadaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrali sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Faris. Okey. Okey, sekarang kita on tadi dah ambil kan on video lagi. Dia tak ada sih on video eh. Yelah, nak suruh nak tengok muka awak bukan yang susah lagi. Okey. Okey. So hari ni kita apa? Kita sebenarnya kan dah habis. Okey. Nanti selepas Cikgu Didik TV hari Rabu akan ada satu lagi perjumpaan malam esok. Okey, cikgu bagi tahu kat 6M dulu. Okey, semua darjah 6 daripada 6M, 6T, 6K bergabung semua 6M. Okey, akan cikgu dengan cikgu Nur Ashikin. Okey. Cikgu Nur Ashikin dengan cikgu Mayudin cikgu Nur Ashikin. Ha. Okey. Kami akan nak berjumpa dengan semua murid tahun 6. Okey. Akan ada satu projek modul daripada Institut Perguruan Malaysia. Jadi mereka meminta saya melakukan menggunakan modul mereka kepada kamu. Okey. Jadi projeknya tu sangat interesting. Okey, berkaitan dengan pencemaran minyak. Okey. Jadi bagaimana kamu hendak bila ada berlaku tumpahan minyak, bagaimana kamu sebagai seorang engineer untuk menyelesaikan masalah minyak yang tumpah kat laut tu. Okey. Dia projek bukan biasa-biasa janganlah tutup video, nanti kan cikgu seorang ada yang kat YouTube ni. Ada Miza, ada Ildina, okeylah. Yang lain semua tak nak buka video. Nanti muka cikgu tak daripada banyak sangat dekat YouTube. Okey. Naklah anak murid cikgu adalah 2-3 orang keluar dekat situ kan. Sebab bila awak on video, muka awak lah yang akan keluar dekat YouTube tu. Okey. Kan kata nak tengok 20 tahun lagi kan. Muka awak 20 tahun kemudian. 20 tahun ke belakang. Nanti awak 20 tahun ke depan kan, awak akan berada, awak boleh tengok muka awak 20 tahun yang lepas. Waalaikumsalam Alia. Alia malam pun buka juga. Cikgu ada peminat. Okey. Peminat cikgu murid daripada sekolah lain. Setiap kali cikgu on YouTube, tak kiralah dah jam 4 ke 5 ke 6, Alia Nur Syuhada ni mesti ada dekat YouTube cikgu. Okey, dia dah jam 6. Sekolah mana Alia? Macam sekolah Seri apa? Seri dekat area Bangsa Pudu cikgu rasa. Okey. Najahiyah, cikgu nampak, cikgu tanda. Bila nampak, cikgu tanda terus. Okay. So, malam esok. Okay, so untuk malam ni, cikgu nak perkenalkan awak dengan kelas kick. Okay, cikgu dah bagi awak tugasan guna kelas kick, betul tak anak-anak? Betul. Tapi cikgu belum sempat jumpa awak lagi. Jadi cikgu tengok ada yang pandai jawab. Dan ada juga yang tak pandai jawab. Okay, dia main-main, tak tahulah. Lepas, ada tu kosong, tak jawab langsung. Okay. Jadi cikgu nak buat ulangan, cikgu akan share link dekat chat. Cikgu nak live. Okey, cikgu nak akan tunjukkan awak bagaimana kita nak guna kelas kick. Okey, anak-anak, ingat tak cikgu ada beri pada awak senarai nama? Senarai nama. Kenapa cikgu bagi senarai nama tu? Sebab cikgu tengok you all tak guna senarai nama yang cikgu bagi.
You all type nama kamu panjang-panjang. Waalaikumsalam Adam Fahmi. Siapa pula Adam Fahmi ni? Ada murid kita Adam Fahmi tak? Tak ada, eh? Tak ada. Okay. Okay, waalaikumsalam Adam Fahmi. Okay. Jadinya nanti dekat YouTube nanti cikgu share lah juga. Okay, kamu dua orang ni boleh jawab juga nanti. Nak tumpang belajar, ya Allah. Tengok ada murid lain nak tumpang belajar. Alhamdulillah, eh. Nanti cikgu share link sekali dekat YouTube, eh. Awak dua orang boleh masuk juga join nama maju cikgu. Okay. So, cikgu nak awak guna nama awak yang pendek tu. Cikgu tak nak awak type nama panjang-panjang. Sebab awak boleh semak semula tau. Kalau awak terlupa, contohnya awak type mula-mula Airil Azam. Okay. Sekali awak terlupa, awak type yang kali kedua awak nak tengok semula, awak type Airil. Memang tak jumpa awak. Okay. Awak kena ingat balik mula-mula nama yang awak login. Jadi, sebab tu cikgu dah tetapkan nama awak yang dalam list tu. Jadi, kalau awak terlupa, awak tengok balik dekat list nama awak, awak guna nama yang mana. Jadi, huruf besar semua kan cikgu letak kan? Okay. So, guna huruf besar semua. Lepas tu, nama yang cikgu bagi dalam tu. Kalau Chaston, Chaston je. Jadi, bila awak dah sudah, dah 2-3 hari awak nak check balik, awak boleh tengok semula. Tapi kalau awak masuk salah nama, maksudnya awak guna huruf kecil pula, awak tak akan jumpa apa yang awak jawab tu. Okey? Nak cikgu nak tengok tunjukkan balik ke nama senarai nama kamu? Okey? Okey, cikgu share dulu link. Okey, tengok dekat chat tu. Okey? Tengok dekat chat kamu punya link tu. Okey. Siapa boleh share ni dekat YouTube? Ada tak yang tengok YouTube sekarang? Sekejap, cikgu ni. Ada tak yang tengah tengok YouTube cikgu terus sekarang? Sebab cikgu nak share. Ni ada. Okay. Okay, yang dekat YouTube, Adam Fahmi dan Alia Nur Syuhada, you pun boleh try. Okay, tapi type nama, awak tu awak kena ingat nama awak. Kalau awak type nama Alia, A-L-E-Y-A, huruf besar, huruf besar saja. Okay, nanti bila awak nak buka semula, awak kena type yang sama. Then awak boleh tengok semula markah awak. Okay, boleh? Okay, dah tekan dah, dah klik. Dah klik, eh? Okay, kalau dah klik, cikgu akan tengok awak punya ni. Cikgu nak share screen lah. Cikgu belum share screen. Okay. So, type lah nama awak tu. Tapi kalau awak tak nak ikut yang senarai nama cikgu tu, it's okay. Okay. Tapi kamu make sure kamu kena ingat lah. Okay, kamu kena ingat apa yang kamu type tu. Okey, cikgu dah nampak Kalisa dah masuk. Kalisa ingat nama Kalisa? Nur Kalisa. K tu huruf kecil lah, ingat. Okey, Kalisa dah masuk lagi. Right. Okey, good. Kalau ingat tak apa. Okey, lagi Miza, Henry. Cikgu boleh nampak kat sini. Okey. Nur Zara Dania dah masuk. Lagi. Jadi hari ni cikgu nak rekod yang ni. Okey. Cikgu nak rekod markah kamu yang malam ni. Sama je soalan dia yang hari tu. Tapi cikgu nak nampak online terus. Cikgu nak tengok apa yang kamu jawab ni. Okay, lagi siapa dah masuk? Kasrina dah masuk. Nampak tak? Cikgu boleh nampak apa yang you all buat. Okay, jangan jawab dulu tau. Kejap. Lagi siapa dah masuk? Kasrina, Najahia dah masuk, Miza dah masuk, Irina, Henry, Auni, Adam, Fahmi. Okay. Adam sekolah mana, Adam? Okay, hari ni kita akan buat topical pengawetan makanan. Boleh ingat balik kan? Siapa ingat sementara tu? Cikgu share balik link dia, cikgu. Oh, okay, siapa boleh tolong sharekan? Tolong. Cikgu nak buka balik ni. Tu Irina dah share. Thank you Irina. Okay.
Macam mana cara awak nak jawab tu kan? Sebab cikgu buat objektif. Jangan jawab dulu. Adam, Adam mati dulu. Jangan jawab dulu. Okey, cikgu boleh nampak siapa dah jawab tu. Okey. Dekat situ ada 21 markah. Jadi cikgu bagi masa kejap lagi. Jadi tapi sekarang ni cikgu nak tengok semua orang dah masuk ke belum dulu. Okey. Guna link yang cikgu bagi tu. Okey, tengah azan. Azan sekejap. Okey, bolehlah terus jawab. Okey, boleh menjawab sekarang. Sambil tunggu azan. Selamat menjawab. Al-Rayyan yang baru masuk tu, awak klik dekat chat. Cikgu copy semula. Thank you Kalisa. Yang baru masuk ni Al-Rayyan, awak klik dekat link tu untuk jawab sekarang. Diorang tengah jawab sambil azan. Kalau kamu dah siap, kamu raise hand eh.
Cik Wan, Cik Wan tak masuk lagi kan Cik Wan? Cik Wan, cikgu tak nampak nama Cik Wan pun sudah menjawab. Ariel, Dahlia dengan Chester, cuba jawab. Cikgu nampak tapi cikgu tak nampak awak dah buat ke belum. Cikgu ambil markah yang ni. Adam tak nampak page semua. Patutlah cikgu nampak Adam punya. Adam jawab satu page je. Adam cuba klik balik semula Adam. Tapi Adam cuba masuk nama lain. Maksudnya Adam lain pula. Mungkin ataupun lain Adam tu. Adam Fahmi. Cikgu nampak Adam dapat jawab satu je page. Lepas tu dah tak jumpa. Atau ada masuk lagi sekali. Lagi sekali guna yang tadi tu. Mungkin line Adam tu tak kuat. Mana tahu bila masuk kali kedua, dia okey balik. Sebab tu cikgu suruh awak ingat nombor nama awak tu. Kalau awak ingat nama awak semula, macam nak, awak boleh masuk semula, awak boleh tengok balik. Sambung balik kerja awak tu. Okey? Cikgu nampak ni Ariel dah jawab sampai page 3. Kalau dah siap boleh resign ya, so cikgu tahu you dah siap. Cikgu? Yep. Sampai page 3 je? Sampai page 3, 21 je. Sampai 21 soalan. Awak tak nampak jawapan kan? Awak tak nampak markah kan? Tak kan? Ah, nanti sekarang dah semua orang dah jawab baru cikgu lock. Ah, baru cikgu lock baru kamu nampak kamu punya markah kamu. Okey. Adam Fahmi okey tak mana ni? Adam Fahmi. Okay, Ariel dah raise hand. Okay, dua orang dah raise hand. Okay, Faris dah siap, dah raise hand. Cikgu tak boleh tunjuk ni sebab ada jawapan kat sini kalau kat cikgu tadi. Ha, nanti bila tu baru cikgu show eh. Okay, cepat cikgu bagi masa lebih kurang 7 minit lagi jawab boleh? Cikgu dah dapat dia jawapan ni. Ada jawapan.
Sampai 8:35 kita stop. Wow, ramai dah raise hand. Ya, cikgu nampak Kalisa. So dah tahu eh cara nak guna Classkick ni, senang kan? Buat pilih je. Okay. Pilih je. Dia macam jawab objective question lah. Okay. Jawab objective question. Faris Hakimi. Faris. Okay, tolong sharekan apa tu link pada Faris. Faris boleh tengok dekat chat. Okay, mereka sedang jawab Classkick. Okay. Kalau boleh 21 pun 21 lah kan. Cik Wan, line awak tak okey ya Cik Wan. Cik tengok ni awak tak boleh jawab ni. Okey, Fariz dah jawab. Husna tengah page 2. Okey, Al-Ryan dah habis. Okey, bagus. Ramai juga dah fahami. So cikgu akan gunakan Classkick ni untuk bila cikgu nak buat ujian. Okey? Cikgu akan guna Classkick ni kalau ujian. Kalaulah sekolah kita masih lagi tak boleh pergi sekolah lah. Okey? Maksudnya kena ada ujian juga. Okey? Kalau tidak awak tak ada apa-apa kan? Awak tak tahu apa-apa. Sekejap eh. Okay. So anak-anak cikgu nak share screen dulu. Cikgu akan lock. Okay, cikgu akan lock. Okay, kamu dah tak boleh buat apa-apa bila cikgu lock tu. Okay. Boleh cikgu nak, boleh ke cikgu lock ni? Ada yang tak habis jawab lagi. Tak apa, nanti sekarang bila tahu on balik. Apa cikgu nak tunjukkan awak macam mana Classkick ni berfungsi. So nanti lepas ni awak dah tahu dah. Okay. So cikgu, okay, cikgu share screen. Okay, so kamu tengok dekat sini. Nampak tak paparan cikgu ni? Okay, bolehlah nampak markah awak buat sementara ni. Cikgu belum lock lagi ni. Okay, cikgu tak lock lagi. So, awak boleh nampak markah kamu kat situ. Okay.
Adam 11, Airil 18, good. Okay, Auni 15. Cik Wan tengah menjawab lagi ataupun line eh. Dahlia 19. Oh, masa ni nampak 19 paling tinggi. Emmanuel 15. Faris 16. Faris Hakimi tengah jawab. Okay. Okay. Henry 9. Henry. Awak Henry banyaknya salah. Husna 10. Irdina 15. Niza 18. Okay. Kat page 3 tu ada salah Miza. Muhammad Al-Rayyan. Najahiyah. Okay. Cikgu lock sekejap. So bila lock you all tak boleh masuk lagi. Okay. You all tak boleh buat apa-apa. So sekarang ni cikgu nak tengok grade high to low. Okay. So buat masa ni yang paling tinggi ialah Adam Arif 19 dengan Dahlia Suraya 19. Tepuk tangan. Okay. Okay. And then kita boleh tengok balik jawapan. Okay. Awak tengok. Ni saya punya jawapan saya. Okay. Nanti awak boleh buka semula. Okay. Awak boleh tengok balik jawapan tu. Okay. Cuba awak tengok. Awak buka semula. Dapat tak tengok jawapan dia? Jawapan awak. Bila awak keluar, lepas tu awak buka balik. Awak dapat tak tengok markah awak? Show students their grade. Okay. Dapat tak tengok markah awak, anak-anak? Miza, dapat tengok tak Miza? Dapat. Dia terus muncul. Entah, jap. Cikgu pun tak tu. Cikgu minta seorang share screen. Cikgu stop screen. Cuba Miza share screen Miza pula macam mana rupa dia. Cikgu pun baru belajar juga awak kelas kick ni. Macam mana murid punya ni? Nampak macam mana? Dapat Faris. Dapat. Cikgu nak tengok macam mana rupa dia. Oh, dia bagi point setiap page eh. Cuba tengok page ada berapa page? Takkan ada 7. Okey, page 1. Okey, page 2. Macam betul semua je. Betul semua. Oh, kat sini. Okey. Okey macam gini. Yang merah tu, yang pink tu salah lah. Kan? Jadi awak boleh tahu markah awak dan awak boleh ulang kaji. Macam tu cantik. Yes. Oh, gitu rupanya. Bolehlah. Bolehlah nanti. Dah faham kan? Saya dah faham guna kelas kick. Awak pun boleh. Okay? Okay, anak-anak. Nanti kejap lagi cikgu tekan lock. Tak unlock, you boleh jawab balik semula. Okay? So, sekarang ni kita nak buat aktiviti kedua. Kita nak buat Padlet. Okay, so awak jawab dulu sekejap. Okay, so cikgu nak buat Padlet pula. Kita nak buat ulang kaji tajuk apa? Banyak-banyak tajuk. Tajuk apa yang awak nak buat ulang kaji? Tak kira lah darjah 5 ke, darjah 4 ke, darjah 6 ke. Cepat cikgu bagi awak peluang. Awak nak ulang kaji tajuk apa? Beri cadangan dekat chat pun boleh. Ai, baru buat pengawetan makanan, nak buat pengawetan makanan lagi. Tajuk lainlah pula. Apa? Buruj. Okay, lagi. Rasanya macam baru belajar buruj juga kan? Apa lagi? Type kat chat. Cadangan tajuk. Sementara cikgu buat awak punya Padlet ni. Sekejap ni. Padlet.
pemeliharaan dan pemuliharaan. Wow, kelajuan. Okey. Tahu tajuk-tajuk lima tak nak? Okey, cikgu share skrip, cikgu share Padlet pula. Okey. Dah lama tak buat Padlet kan? Okey, cikgu share link dekat Padlet. Cikgu share link Padlet pada kamu. Okey. Bila dah dapat masuk, cuba cari satu gambar. Satu tempat yang awak ingin pergi jika PKP dah tak ada. COVID dah tak ada. Satu tempat yang tempat ke negara ke yang awak nak sangat pergi. Okey. Buat masa inilah. Kalau kerajaan kata, okey, COVID dah tak ada. Kemanakah tempat yang paling awak nak pergi? Okey. So, cikgu share screen ini. Okay. Type lah. Apakah tempat yang awak nak pergi? Nampak tu ramai sedang Langkawi. Okay. Zara nak pergi Langkawi. Zara, kan kalau awak masuk guna nama awak kan tak yalah type. Oh, memang dah nak awak type nama awak eh. Okay. Lagi. Saya dah nampak Langkawi dah. Okay. Lagi tempat apa? Saya nak pergi mana eh? Cikgu pun nak type juga. Lamanya mencari tempat. Oh ma, ibu ada kelas ma, please. Ni apa ni, kena tulislah nama awak, okey? Siapa yang tulis nama tu, that's why kan cikgu dah cakap awak kalau awak masuk nama awak sign in, you login, you tak biar akan keluar nama awak biasalah. Macam awak jawab kat awak buat kat platform tu. Oh, balik kampung Kedah you. Oh, Berlin, Adam Arif. Apa yang ada kat Berlin tu? Tu apa, gambar apa tu? Carilah satu landmark yang menunjukkan is Berlin. Cikgu ingatkan kat Kedah macam menara Kedah ya, Miza? Melaka tu negeri cikgu tu. Okay, lagi. London. Cikgu dapat agak dah, Ariel. Okay. London lagi. Australia. Okay. Ya, yeah, Chaston angkat tangan. Apa Chaston dengan Najah? Ada apa-apa? Nak tanya? Dekat chat ke apa? Wah, kau banyak tu. Henry nak balik Langkawi. Henry nak pergi Langkawi. Kasrina pergi Dubai. Faris, Japan. Oh, cikgu suka Jepun. Okay.
Barulah nampak berlinnya Adam. Okey. Balik rumah Atuk Miza. Johor dan Kedah. Najah tidur. Eh, itu tak payah tunggu COVID pun. Okey, soalan cikgu ialah tak menjawab, tak menjawab soalan ni. Okey, soalan cikgu ialah namakan tempat yang ingin kamu lawati sekiranya COVID tiada lagi di bumi ini. Okey. Airil dua tempat je nak pergi tu. Najah tukar. Jadi biar dia jawab soalan. Okey. Okey, soalan seterusnya. Najah dia nak tanya pasal ni kan? Okey, cikgu nak tanya pasal sistem suria kita. Okey, sistem suria kita. Okey, ataupun tajuk mikroorganisma lah. Best juga tajuk mikroorganisma kan? Okey. Cikgu nak awak cari maklumat. Okey, sekarang kita tahu COVID ialah diisytiharkan sebagai pandemik. Okey. Cikgu nak awak cari, soalan cikgu, apakah maksud pandemik? Cari maklumat. Apakah maksud pandemik? Kita sebutkan pandemik COVID-19. Apa maksud pandemik? Cepat, siapa orang yang awal dapat cari maklumat maksud pandemik? Okey. Okey, tadi ni cari gambar-gambar. Ni bagi awak warm up dulu kan. Dah lama tak guna Padlet. Okey. Cari maklumat. Tahu kan kat mana nak cari kan? Ni awak search image. Yang tu awak search apa? Kat mana tu? Awak boleh klik tanda tambah ni. And then you boleh search dekat sini kan? Atau sini eh. Tiga titik ni. Okey, awak boleh type lah apa saja. Okey, katakan awak type pandemic. Okey, macam-macam keluar. Oh, cikgu dah nampak dah ada orang dia jawab. Okey, siapa yang pertama ni? Airil Azhar. Airil, walaupun awak cari, awak kena pastikan benda tu okey. Jangan main copy paste sahaja. Okey. Okey, yang lain keep searching. Airil orang pertama. Yeay. Okey. Airil, boleh tak bacakan apa yang awak cari tu? Awak apa yang awak dapat? Apa maksud pandemik Airil? Baca yang penting je, tak payah baca the whole. Awak rasa mana yang penting yang awak nak bagi tahu tu? Airil Azam. Epidemik penyakit berjangkit yang merebak melalui populasi manusia merentasi kawasan luas. Jadinya apa yang awak faham daripada awak baca tu? Ada lagi tak kat bawah tu yang boleh kita tengok? Boleh merebak ke seluruh dunia. Maksudnya penyakit berjangkit. Kita tengok Faris punya pula. Wabak yang menyerang dalam skop lebih besar dan tidak terhad kepada sesuatu komuniti atau daerah. Okey, nanti kita tengok lagi. Siapa lagi? Thank you Airil dengan Faris. Kita tengok lagi. Siapa lagi tengah jawab? Tu Najah. Okey. Najah, boleh bacakan tak Najah? Cari yang penting je, ringkas saja. Apa tu pandemik yang awak share tu? Panjang-panjang tu kan? Saya rasa macam lebih kurang macam Airil kan? Okey. Penyakit berjangkit yang merebak merentasi kawasan yang luas. Okey, maksudnya pandemik ni, penyakit ni berjangkit bukan saja kat Malaysia. Bukan kat satu tempat. Okey. Dia merebak seluruh dunia kena. Okey? Seluruh dunia kena. Okey? Tapi ada tak negara yang tak kena langsung? Cuba cari. Cuba cari maklumat. Ada tak negara yang tak ada langsung kena COVID? Manalah tahu kot negara-negara terpencil? Cuba cari. Ada tak? Manalah tahu kan?
Okay, yang lain skip searching apa maksud pandemik. Okay, atau kamu cari ada tak negara yang tak kena langsung COVID. Mungkin dia terpencil. Okay, atau pulau tu terpencil sampai tak ada pelancong, tak ada keluar masuk orang. Jadi tak adalah dia kena COVID. COVID ni sebab ada orang keluar masuk dalam negara kan? Okay. Cikgu reload. Ai tak habis lagi. Faris cari nama tempat eh. Turkmenistan. Ha? Turkmenistan. Are you sure? Boleh share tak maklumat kenapa Turkmenistan, Syria? Share maklumat tu. Kenapa betul ke Turkmenistan tu tak kena COVID? Zahra kata Syria. Tak sempat eh sebab Syria berperang. North Korea, Adam Arif kata. Okay, cikgu nak buktilah why you said North Korea, why you kata Turkmenistan. Mana kamu dapat tu? Share kat situ. Yang kan nak nota ni boleh baca ramai-ramai. Menjadi negara yang paling sukar dilawati dan menutup pintu kepada negara luar. Habis tu, awak pasti ke dia tak kena, Faris? Pandemik, Irina kata negara yang tidak kena COVID-19. Banyak ya. Korea Utara, Turkmenistan, Lesotho, Solomon Island, Vanuatu, Samoa dan Kiribati. Oh. Pelik tak pernah dengar eh? Micronesia, Tonga, Marshall Island, Palau, Tuvalu, Nauru. Adam kata there have been no confirmed cases of COVID-19 in North Korea. The Korean began taking extensive measures to block the outbreak, including quarantine facilities and strict travel restriction. Of course, North Korea ni dia memang tutup. Okay, orang tak boleh masuk, rakyat dia pun tak boleh keluar. Okay. Jadi mungkin memang adalah. Okay, so nampaknya ada juga negara yang tidak kena. Itali lah yang paling banyak kena yang mati. Okay, Kalisa, ke Itali yang negara awak nak pergi? Orang dah lama dah jauh. Kalisa baru sampai Itali. Okay, soalan cikgu seterusnya pasal mikroorganisma juga. Sebelum COVID-19 menyerang kita, cari lagi any pandemic. Apa lagi penyakit yang pernah diisytiharkan sebagai pandemic? Okay. Sekarang, zaman sekarang ni COVID-19. So, apa lagi penyakit dulu-dulu yang diisytiharkan sebagai pandemic? Maksudnya seluruh dunia kena penyakit tu. Cuba cari maklumat tu pula. Okay, siapa dapat? Apa lagi pandemik selain COVID-19? Yes, the black plague. Betul ke nak sebut tu, Ariel? The black death. Ariel? The black death. Tengok ni. The black plague. The black plague. Nak cikgu yang betulkan. Alah. Betul ke Ariel nak sebut tu? Hoi, cikgu tanya awak ni orang London ni. Spanish flu. Kenapa gambar separuh je? Mana? Carilah maklumat. Apa maksud okey apa penyakit tu? Spanish flu ni macam mana? Flu tu macam lebih kurang macam COVID je. Berkaitan pernafasan sesama eh. Cari maklumat why they call Spanish flu, why they call pandemic. Adakah dia berasal daripada Spain sebab tu dia panggil Spanish. The black plague. The black plague. Tahulah, sana dia nak sebut kol-kolah tu.
The Black Plague. Okay. Wabak kolera terjadi sekitar pertama kali berasal dari India. Wabak kolera menyebar dari Sungai Ganga. So, adakah dia dikira sebagai pandemik? Aidit kolera ni. Maksudnya Malaysia pun kena kolera tu. Macam tu. Okay, Emmanuel cari. Apa ni Emmanuel? Uish, ni lama ni tahun 430 eh. Macam bahasa Indonesia ni. Ancient origin. Wabak Athena. Pasal apa ni? Wabak tifus, cacar dan campak. Namun ada yang menganggap bahawa wabak ini, alamak, dalam bahasa Indonesia lah Emmanuel. Tak faham. You boleh cari bahasa Inggeris pun okay kan? Bukan hanya warga sipil biasa. Nak sebut pun tak tahu ni. Adam, kenapa gambar awak tu separuh? Cari sikit gambar lain, the Spanish flu tu. Ah, tu dia, the Black Death. Eh, samalah, betul lah nak cikgu cakap. Okay. The Great Mortality. Cuba baca Airil. Airil, awak kan pandai bahasa Inggeris. Cuba baca sikit cikgu nak dengar. Airil. The Black Death, also known as the pestilence, the Great Mortality or the Plague, was a bubonic plague pandemic occurring in Afro-Eurasia from 1346 to 1353. It is the most fatal pandemic recorded in human history, causing the death of 275 to 200 million people in Eurasia and North Africa, peaking in Europe from 1347 to 1351. Bubonic plague is caused by the bacterium Yersinia pestis, but it may also cause septicemic or pneumonic plagues. Apa tu bubonic tu? Maksudnya dia ni disebabkan oleh bakteria. Betul? Kan? Yes. By the bacterium tu. Maksudnya kalau kita COVID ni dan disebabkan virus, kan? So yang Black Death ni, so dia bermula, maksudnya Black Death ni sampai ke negara Asia lah. Ke? Tahun bila ni? Tahun 13. Okay, maut hitam tu, Irina kata, sesama Spanyol, Spanish flu. Wabak Justinian. Okay, Spanish flu. Cuba baca sikit Adam. Thank you Airil. Adam Arif. Spanish. Spanish flu, also known as the Great Influenza Epidemic or the 1918 Influenza Pandemic, was an exceptionally deadly global influenza pandemic caused by the H1N1 influenza virus. Oh. Okay. Dia ni macam macam influenza H1N1 yang pernah melanda sebelum ni lah. Okay. Tapi lagi awal 98. Tapi yang paling lama tu yang The Black Death tu tahun 13. Kurun ke 13. Okay. Lepas tu kolera yang Faris kata tu tahun 18. Okay. Okay, so ini semua kalau dia kata pandemik tu maksudnya zaman tu ramailah yang yang kena, sampai 75 ke 200 million manusia yang mati, okay, disebabkan penyakit itu. Okay, COVID-19. Okay, lagi apa lagi cikgu nak? So, semua burung, semua babi, cacar monyet, SARS. Betul. Okey, dulu ada satu masa satu penyakit yang sangat orang takut, namanya Ebola. Yang nombor 5 tu, boleh tak cari maklumat tentang Ebola? Okey, kat mana dia berasal? Okey, bukan sport Ebola eh, sport main bola yang secara dalam talian, Ebola. Okey, nama penyakit tu Ebola yang Al Ryan tulis tu kat nombor 5. Okey. Dia kan kalau kena mati, cepat dia mati. Okey, daripada apa tu? Disebabkan apa?
Ebola. E-B-O-L-A. Tadi yang Emmanuel cari ni, mana tadi? Emmanuel cakap tadi ni. Wabak apa tadi? Wabak Athena. Tak pernah dengar lagi lama. 430 sebelum Masehi ke? Tapi sebab dia bahasa Indonesia je macam susah nak faham. Kalisa kata coronavirus is just Ebola too. Confirm ke? Cari maklumat. Kalau boleh kat Wikipedia ke, dekat WHO ke, yang memang website pasal kesihatan yang boleh kita rasa it's not a fake facts. Ebola dari Afrika Barat. Disebabkan oleh penyakit apa? Kau tak silap cikgu dia daripada macam kelawar ke macam tu? Kalau tak silap cikgu lah. Okay, so orang Afrika ni suka makan kelawar. Bad. Tak pastilah. Cuba tengok balik masa cikgu umur berapa eh? Sekolah rendah ke? Pasal penyakit Ebola ni. Dia sama-sama dengan penyakit AIDS. Okay, time tu macam penyakit AIDS naik. Lepas tu penyakit Ebola pun ada juga keluar. Siapa yang tulis ni? Siapa yang beri maklumat ni? Tak ada nama. Jangan conteng slide. Cepat, kita ada lebih kurang 2 minutes. Okay, Dahlia. Okay, Dahlia, tolong baca sikit Dahlia. Apa maksud virus Ebola? Penyakit virus Ebola, EVD atau demam berdarah Ebola, ialah penyakit yang menyerang manusia disebabkan oleh virus Ebola. Virus ini baru sahaja dikenal pasti dan dianggap sebagai suatu virus penyakit yang amat berbahaya di dunia. Ebola mudah berjangkit dan boleh membawa maut dalam 50% ke 90% kes jangkitan. Penyakit ini mengakibatkan kematian bergantung kepada jenis virus Ebola punca penyakit. Virus Ebola menyebabkan pesakit menjadi lemah, kekurangan air, lesu dan keliru. Tanda-tanda Ebola yang paling jelas merupakan pendarahan di seluruh tubuh dan di dalam badan. Kematian biasanya berlaku dalam masa 7 sehingga 16 hari disebabkan oleh kejutan dan kehilangan darah yang serius. Ya, betul. Cikgu pernah tengok dekat Netflix. Awak boleh tak? Tak silap cikgu nama dia. Apa nama filem tu eh? Daripada kisah benar. Penyakit Ebola ni dia cepat kalau terkena jangkitan tu daripada udara. Jadi kalau terkena dia dalam 7 ke 16 hari dia mati. Lepas tu bila dah mati tu pesakit tu darah semua keluar, kat mata keluar, badan keluar. Okey, betul, dia akan kehilangan banyak darah. Okey, memang sangat berbahaya sebab pesakit tu disebabkan hilang darah. Jadi dalam filem tu bila siapa yang mati je buat kat mata-mata semua keluar darah. Lepas tu bila dia dah balut mayat tu pun kan, kain mayat tu pun merah darah. Sebab apa? Darah tak berhenti keluar. Jadi siapa yang berdekatan, orang nak uruskan pun macam takut. Macam COVID lah kan. Tapi COVID ni tak adalah sampai darah keluar. Okay, so dia memang macam takut lah. Tu dia kata menjangkiti manusia dan bukan manusia, haiwan pun boleh kena. Jadi mungkin yang cikgu tengok tu, tak silap cikgu, dalam cerita tu dia makan bat. Okay, mungkin bat tu, kelawar tu dah terkena jangkitan Ebola. Bila manusia makan bat tu, kelawar tu, orang Afrika dia makan bat, so dia terkena. Lepas tu berjangkit. Okay, kalau kalau ada yang kena, lepas tu rumah tu kan, macam rumah tempat dia tidur kena bakar.
Okay, sebab virus tu boleh merebak dengan sangat cepat. Kalau kena kat satu kampung, kejap je kampung tu boleh boleh mati. Okay, ramai yang boleh mati. Okay. Ada cikgu, pertanyaan? Saya tanya cikgu. Apa dia? Boleh saya tanya. Boleh, apa boleh. Tu, kalau orang yang ada penyakit Ebola tu, diorang takkan ada peluang untuk selamat ke cikgu? Yang dalam cerita tu kan, kalau dia lambat lah. Dia tengok ada yang kalau cikgu-cikgu cerita tu kan, yang seorang tu doktor tu selamat. Okay? Tapi sebab dia muda. Yang dah tua tu, kemarin sakit dia memang matilah. Okay, sebab dia cepat sangat dalam macam ni, dia kan tujuh kan. Dia sekejap, sebab bila Afrika, dia kan negara miskin. Jadi dia tak cukup kemudahan hospital. Jadi bila dia hilang banyak darah, jadi dia kena ganti dengan darah baru, bank darah. Tapi bank darah tak cukup nak ganti darah tu, jadi mati. Sebab banyak hilang. Kita hilang darah sikit, satu pint pun kita boleh. Kalau siapa pernah derma darah? Ada tak kat sini? Ha, mungkin awak kecil kot yang derma darah kan? Siapa pernah derma darah? Selepas awak derma darah, awak dah ada sedikit darah, awak dah keluar. Jadi awak akan pening. Okay, pening. Tapi don't worry, darah kita ni akan terhasil semula daripada sum-sum tulang. Okay? Kat tulang kita ada sum-sum, situlah darah kita dihasilkan. Tapi lambatlah sebab awak jadi pening, kena rehat dulu. Tak bolehlah lepas derma darah awak pergi bersukan, awak pengsan nanti. Jadi bayangkan kalau orang yang punya sakit bola tu, dia kehilangan banyak darah. Jika tabung darah tak cukup atau darah dia macam darah pelik-pelik kan, jadi tak cukup, dia akan mati. Sama juga dengan denggi. Denggi berdarah. Kalau denggi berdarah, dia kena tukar darah dia tu. Jadi kalaulah dia punya tabung darah kita cukup, kita boleh. Tapi kalau tak sempat nak ganti darah baru, mati. Okey. Denggi ada dua kan? Denggi biasa dengan denggi berdarah. Okey, Miza boleh? Cikgu, kalau dia ada tak ubat dia? Ubat untuk penyakit tu. Ebola eh? Vaksin ke? Oh, dia tak ada vaksin kot rasanya. Dia kalau tengok balik, Ebola tu dia kena dekat Afrika. Dia negara dekat Afrika. Lagi satu, kalau lah ada Afrika yang datang ke melawat ke tempat lain ni, bolehlah kena kan, sebab dia sangat-sangat berbahaya. Cikgu tak pasti, mungkin boleh Google juga adakah dia ada vaksin. Okey. Tetapi cikgu rasa dia tak diisytiharkan sebagai pandemik sebab dia tak semua kena. Okey, kebanyakan di negara Afrika saja, tak sampai kat Malaysia lagi. Kecuali ada orang Afrika yang datang kat sini, ada bawa virus, habislah kita. Okey? Tapi sekarang ni apa-apa dia akan check kan. Kalau kita dia kata pandemik tu kan, semua orang di dunia kena pakai ambil vaksin. Okey? Contohnya ada satu penyakit, contohnya polio. Okey? Polio, semua bayi, baby yang berada di yang lahir, okey, kena ambil suntikan. Ada suntikan, ada macam-macam suntikan kan. Awak tengok adik awak ambil suntikan kan? Okey? Tengokkan baby kan, ada suntikan. Itu suntikan daripada kecil kan, ada suntikan nanti awak BCG untuk dah janam. Okey, bukan awak je, seluruh dunia pun ambil yang tu. Sebab nak mengelakkan penyakit-penyakit yang boleh kena oleh seluruh dunia, boleh kena. Okey? Tu nampak Faris adik kata Senegal, United Kingdom. Okay. Macam suka dia tajuk ni eh. Okay, cikgu stop share dulu. Anak-anak, masa pun dah 9.10, cikgu nak prepare untuk cikgu punya didik TV. So, okay, dah ramai dah ni. Boleh tak on video? Cikgu nak ambil gambar. Time ramai ni boleh. Okay. Okay. Penat je muka eh. Okay, okay, ready? 1, 2, 3. Okay, ramai. Nanti kan cikgu tanda. Cikgu baru nampak muka Wafiq. Okay, so kita tamatkan kelas kita. Terima kasih kerana hadir dalam waktu malam ni. Awak penat-penat. So, hari Jumaat ni tak ada eh? Hari Jumaat ni tak ada. Wow, gembiranya.
Okay. Okay. So kita jumpa sebentar kita baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Okay. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Bye. Assalamualaikum. Salam. Temu cikgu. Bye. Bye-bye.